lagi. Ada empat. Di blue, crack crack crack. Sorang knock, sorang knock. Sorang knock. Tu. Mana dia? Ni ni, depan kau, depan kau. Reloading. Crack, crack, crack. Okay, mantap. Nice. Habis! Selamat tinggal kawan. Habis apa-apa ni? Kau rekod lah, kau rekod lah. Assalamualaikum guys, aku Pius dari channel BK Gaming. So hari ni kita akan main Apex Legends lagi. Of course, tapi sebelum tu Respawn ada buat kejutan besar kali ni, baru-baru ni. And dia kemungkinan dia kata akan ada patch yang besar dengan size lebih kurang size macam season launch lah kan. Cuma persoalannya kita tak tahu apa yang diorang nak patch and bila diorang nak patch ni. Sebelum tu aku harap semua berada dalam keadaan baik. Aku tahu keadaan sekarang tengah MCO tapi ada kemungkinan besar MCO dan habis. Aku harap MCO dan habis lah kan supaya semua orang boleh pergi kerja and benda jadi keadaan macam sebelum ni. Tapi aku harap dalam masa yang sama COVID-19 boleh turun. Bagi siapa yang minat untuk tengok video aku seterusnya, boleh subscribe and boleh tekan button like kalau kau suka video ni. Boleh share kalau kau rasa video ni bagus untuk orang lain, kawan-kawan korang. So kita straight to the point. Antara update terbesar dalam Apex Legends, aku tak tahulah update terbesar dalam sejarah ke, tapi kalau tak pun mungkin yang terbesar setelah sekian lama ni yang kita tunggu. So dekat gambar ni, Ryan Rick ni, iaitu orang yang baru diorang ambil lebih kurang 6 bulan lepas aku rasa untuk Respawn. Dia ada kata Apex 8.1 patch notes are more than 3000 words, sorry in advance. Berdasarkan apa yang dia kata ni, 3000 perkataan patch notes ni kira agak besar lah kan. Biasanya benda ni berlaku bila nak ada season launch. Mesti kita akan tertanya lah kan, kenapa patch kali ni sangat besar sedangkan dia bukanlah season launch. Tapi dalam masa yang sama, kalau kita boleh tengok dekat tweet Jason McCord, antara Respawn developer juga, ada cakap don't be sorry, there is so much sweet goodness in there. So maksudnya adalah kemungkinan patch kali ni adalah memang bagus lah. Dia bukan macam oh cakap biasa-biasa kan. So dekat situ ada Ryan Rick ni reply, thank you again for writing on whole section about the small but cool feature that players have been asking for. You know the one. You know the one. Aku pun tak tahu apa maksud dia kan. So kalau korang ada idea apa maksud tu, korang boleh komen kat bawah. Aku pun nak tahu juga. Mungkin aku boleh ketinggalan sikit pasal berita-berita Apex ni kan. Memang menarik. So kita tak tahu apa yang maksud dia player have been asking. So aku, apa yang aku boleh agak lah kan. Kalau betul, betul lah. Kalau tak betul, kalau kau ada idea lain, komen kat bawah, kita bincang. So mungkin adalah server akhirnya jadi lebih baik. Please, benda ni yang kita semua mahukan. And juga locked and loaded dikekalkan, ataupun user interface baru. Aku tak tahu kalau korang suka ke tak kalau dapat interface baru, tapi at least kalau akulah, aku personally sebagai designer, aku nak tengok benda yang refreshing lah kalau boleh. And kemungkinan mana tahu kita dapat leaderboard system, sebab ada juga peminat Apex saja minta benda ni. Dan juga mostly kemungkinan besar patch kali ni termasuklah juga sekali dengan Nintendo Switch punya launch. Dan sepatutnya update ni kita dapat 9 Mac. Selain tu, oh lagi satu sebelum aku terlupa, game mode baru yang sebelum ni, aku tersilap aku season lepas tu ada keluar lah macam leak lebih kurang. Dia cakap akan ada game mode baru lebih kurang macam deathmatch punya style, 3v3 dengan map yang lebih kecil, bukan map macam yang kita ada sekarang ni. Map kita besar untuk Battle Royale. Dengan map yang lebih kecil, mungkin dia orang boleh pakai sebahagian daripada map yang dah ada sekarang. Komen dekat bawah, kita boleh bincang lebih mendalam. So guys, itu saja daripada aku. Kita akan teruskan dengan video gameplay aku. Jumpa korang kejap lagi dalam 1.5 saat. Aku Pius. Kena. Ramai orang nak. Jom. Wei, dia tak slide ke? Aku pun tak slide, aku sampai tu, sumpah aku sampai.
Bawah ni ada orang, bawah ni ada orang. Mati tak? Tak, tak, tak. Terus jadi ni. Ada squad lain tu, ada squad lain, squad lain. Ada squad lain kat sana. Here. Haa. Sini kat aku, kat aku, kat aku, kat aku. Lelele. Wei, macam ni dia tu. Aduh, saya tak tahu sini tu. Tu tengah ada, ada ada belakang tau. Jaga, dia boleh nampak, dia boleh nampak belakang. Dia seorang tu. Pada bom ah. Habis. Dulu, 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 dulu gila. I don't know. Sorry, sorry. Asin ni kan. Nice, mantap, mantap. Aku revive dia. You're lucky, I like you. Thank you, thank you, thank you. Reloading. Using a Phoenix kit. Ni ada dia, ada kalau datang. Ada orang kat situ, kat belah kiri tau. Kau jaga dia, belakang kau ada orang tau. Kim, jebakan Kim, Kim. Kau jangan duduk situ. Gila kau, bahagia. Come on, come on, come on. Down that one. Jump. Okay, the ring is closing in. We could check out here. Wait, got my goggle set on that area. Ah, there's someone coming. Zip line, zip line. Look out, grenade! Come on in. Open your Belakang, belakang, coming, belakang, so coming. Belakang, nombor Zain. Zain, nice. Crack, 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 over there, crack. It's crack.
down one. Charging on my shields. Hear it. And his shield. I'm standing still. Go, my friend. Go, my friend. Diving, diving. Replicators on point. Careful, guys, careful. But behind us, there's someone. Oh no, it's you. Sorry, sorry. I'm healing. Oh no, Majesty, don't die. Thank God, you're a lifeline. Okay, I'm coming, coming. I'm coming back. Yeah, I see him, I see him. Crack, crack, crack. Nice, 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 nice. Yeah. Oh my God, we did it, guys. Woohoo! Wonder how many hits that will get. We've taken out the champion, Midea. Imagine myself up a beast. Medkit here. Medkit here. Got the fighting over there. 3-0. Ring's close. Ah, there, here. Yeah, I'm here, 21, I got him, 21. Faster. Yeah, he ran, all team. Can I pet here? Jump out. You wanna go? Someone's out there! I hear someone. Yes, down there, down there. Nice. Just a scream. 1 second. Care package being delivered. We gotta go, we gotta go. Let's go up there. You wanna go up there? Yeah, we are in the ring here. Is it good? Ah, some one there, over there. Hey, we got bad guys over there. Yeah, they are going over there. They're over there. I saw some over there. And I don't think they're selling cookies. Ground. You guys want to go? He's low, one. Reloading. I'm going in the roof. They stay the roof, guys. He's low. You have no shield. Nice. Someone's here. Oh my God, I'm almost down. Don't move over there. Right, one down. One down over there. There, one down. Hey, we got bad guys over there. There. Red shield. Red shield over there. I'm getting you. Touching my shield. Two squads left. There should be one more squad. Yeah, all squad is here. There. There's another squad. You guys wanna go? I'm going in, guys. Nice, one down.
Oh, up here. One down, one more. Yeah. On me. Nice. Yeah. Over here. Reloading. Oh, that was delicious, my friend. GG, guys. You are the Apex champions. Mantap, man. Thank you, guys. It was a fun game.